rumah keluar kan. So dia bagi macam tu ke kerajaan. Ada orang beli pun ada lah. Kawasan rehat 46. Ini 46 ni waterfall ada kan. Sana boleh naik terus jalan ini. Ini bagi 46. Oh, 46. Ini visitors lah. Pelancong-pelancong. Ada orang naik kan? Ada siapa? Ada Farah tu. Ini apa? PBA ni? Ini PBA. MPP ni? MPP ya ni? MPP betul-betul MPP. MPP ni baru lah. Oh, baru punya, yalah. Pakai helak juga ah. Helak. Yalah. Okay, this is Mr. Kanan ah. Yeah. From Bukit Bendera. Kira driver lah ah. Driver. Official driver. Official driver. And with me right now Along DJ. Okay. Gelap sikit lah. And then belakang my assistant. Yeah. Alright. Kita sedang mendaki Bukit Bendera. Yang sama adventure. I'm a new DJ. Belakang sat. Mana sekali lagi? I'm a new DJ. Ni barang-barang semua mixer. Hadiah-hadiah. Okay, 1.8 kilo. Betul? Kena 1.8 kilo. Okay. Cuma kira 5.1. 5.1 kilometer. Baru lepas 1.8. Wah, ini pakai seluar jeans pun boleh naik bukit lah. Myanmar kot. Myanmar lah ni. Myanmar, Nepal lah. Nepal ke Myanmar? Yalah. Okay. Untuk function PHC, Penang Hill Community. Okay, 2.0. Bukan bersih 2.0 ah. Tapi laluan dah pun genap 2 km. Alright, nampaknya laluan semakin mencabar. Lepas ni lagi tinggi ke apa? Lagi curam ah. Lagi curam. Lagi curam selepas ni. Tak apa, kita akan record. Alright. Okay, itu dah nampak curam naik tu. Oh, kena change gear. Oh, lajunya Triton PJD 5456. Oh. Alright. Ini barang berat ke saya yang berat ni? Barang berat lah, betul lah, banyak barang DJ, Along DJ Enterprise dan juga barang-barang daripada PDRM, Polis Diraja Malaysia. Okey, hutan simpanan kekal Highland, Permanent Forest Estate. Okey. Oh, checkpoint. G84. Halo, Ape. Tak pakai baju Ape. Seksi Ape. Oh, kona-kona naik bukit. Kena ambil side highlight panjang. Kona tajam. Lebih kurang sama jugalah. Sama macam Bukit Larut lah. Tapi Bukit Larut dia shoot terus. Yes, dia shoot terus. Ini dia curam. Ya. Dia curam dia tak berhenti. Okay, the next. Tingginya. Masih lagi dengan laluan-laluan 2.9 kilo. Baru 2.9. Ada lagi. Belum sampai lagi. Yeah, your friend. Your friend banyak. Dan juga amoy-amoy dekat atas eh. Alright. Woi, basikal model juga. Basikal orang hiking. Oh, hiking ah. Oh, yo.
boleh naik bukit rasa. Hai, tengok lagi apa. Macam Melayu kan? Yes, tu dia jalan tu. Not bad lah. Experience bukan semua orang boleh dapat. Betul lah kan? Ha. Oh, semua sekarang ni sekarang dah normal boleh lah. Normal lah. Oh, normal lah. Alright. Sampai 3.6 laluan normal. Okay. Ah. Ini viaduct station. Ini tengah bukit. Tengah-tengah bukit. Ini tengah bukit. Oh, sinilah. 3.7 ini tengah bukit. Tengah-tengah bukit. Jalan pergi viaduct. Oh. Normal lah. Okey. Ah, viaduct road east. Alright. Okey. Okey. Ini betul-betul tengah-tengah lah. Ini tengah bukit. Okey. Jeep boleh masuk dalam ini. Jeep boleh masuk, ha? Jeep boleh masuk. Highlight tak boleh? Ini pun boleh lah. Boleh jugalah. Okey. Four wheel lah, boleh. Lain tak boleh, ha? Lain tak boleh. Okey. Bagus juga ada tourist guide, eh. Today Mr. Kanan jadi tourist guide. From Along DJ Enterprise. Oh, naik lagi. Oh, kena change juga. Ai. Okey, ha? Okay, sekarang I jadi cameraman. Sekejap lagi I nak kena jadi DJ pula. Mencabar-cabar. Selisih. Ni apa, resident? Resident lah. Resident ataupun penduduk di Bukit Bendera. Tengok sudah. Masalah. Bila nak naik bukit standard lah. Itu sebab kalau ambil lesen dia ada test untuk naik bukit. Ya, boleh jalan juga tak apa. Highlight kuat ah. Dia mau berhenti. Actually dia tak berhenti lah. Itulah. Itu yang problem dia. Naik dengan orang dia kena bagi chance. Dia kena bagi chance. Okey. Grace 1927 dia. Lap. Ini rumah tu? Rumah yang banglo yang lama man. Oh, ada orang lagi? Ada orang lagi. Oh. Resident juga lah tu. Heran ada orang tak bagi laluan eh? Itulah. Patut kena bagi laluan lah. Yang naik teruk daripada turun dah. Patut kena give and take lah. Itulah, dia orang tak pandai betul lah. Tak pandai dia naik semua. Yes, memang tak pandai. Oh, naik lagi. Dia pentingkan diri. Oh, tak lepas. Sini memang tak lepas. Ini memang tak lepas. Memang tak lepas. Kena reverse balik. Tempat ni memang ada. Ya. Kalau tu macam orang naik jalan kaki sampai atas, boleh balik ikut train. Train boleh. Kena bayar. Kena bayar. Dia one way lah. One way ticket. One way dia mahal balik lah. Daripada two way kan. Siapa pun tak ada horn tengok. Itulah. Air anu. Tapi di Bukit Larut memang ada horn. Setiap corner ada horn. Lampu pun ada. Ya. Itulah. Kena horn. Itulah. Undang-undang kena ikut. Disiplin lah, safety. Iyalah, safety. Kadang-kadang orang duduk tengah jalan ke. Parah telefon. Lebih ke dia lah. So, sampai lagi 5 minit sampai atas. 5 minit. 5 minit lagi. Okey. Masih lagi dengan pendakian Bukit Bendera. Macam saya pula berjoging. 4.8. Semua berapa? 4 kilo. 500. Ini 4.9. Sini 4.9. Alright. 5.1. Sampai dah. Alright, inilah dia pintu laluan masuk Bukit Bendera. Dah sampai atas. Yahoo. Alhamdulillah, selamat sampai jua aku di sini. Selalu naik kereta api. Hari ni naik Jeep Trooper lagi. Jeep apa, Hilang? Pipit, beri laluan. Beri laluan, masih beri laluan.
Balai Polis Bukit Bendera. Oh, di sini saja dah. Dah sampai dah. PHC, sahabat AADK. Masuk terus. Ustaz masuk terus. Line clear. Alright. Okay. Dah sampai. 10 minit lebih. Masih lagi maintain Mr. Kanan kita. Oh, masih lagi maintain Abang berapa tahun bawa kereta dekat sini? 2 tahun Alright, Mr. Kanan dari mana? Dari Bukit Mertajam. Bukit Mertajam Okay, and with me Along DJ. Okay, from Along DJ Enterprise. Okay. Bye-bye, okay. See ya.